Harta kita ialah harta yang kita bagi. Harta orang ialah harta yang kita tinggalkan. Tentulah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kita lebih suka harta kita daripada harta orang. Baik. Ada orang pula macam ni. Dia bersedekah juga. Tapi berkira. Bersedekah dan berkira. Okey, hari itu turun kereta, masuk restoran, warung kedai makan, masalah Sina Muhammad. Allah masalah ala Sina Muhammad. Jadi, dia set ani kubayak. Ani kubayak, masalah Sina Muhammad. Dia kata, hari ni saya bayar semua lah. Oh, Alhamdulillah, pakai Alhamdulillah semua lah. Okey. Habis, makan, dia bayar. Orang pun terima kasih lah. Ah, sama. Hari lain pula berhenti kedai makan pula, dia relax pula. Pasal apa dia relax pula. Dia kata, cukup lah, hari tu aku belanja lah, hari ni apa belanja pula. Betul tak itu? Tak betul. Dalam hati ni, bagi dalam hati ni, dah Tuhan buka peluang. Hang dengan mereka ni, masalah Sayyidina Muhammad, ni situasi dan duit ada. Tapi berkira, tak apalah. Hari tu aku belanja dah, hari ni apalah pula. Tak lah tu. Dalam hidup ni biar, kalau Tuhan timbulkan situasi macam tu, banyak ya. Mula-mula berat, tapi lama-lama ringan. Pasal apa? Sebab Allah dah terima yang kita buat hari tu. Bila kita berat nak buat tu, berarti kita tu nak kena buat lagi. Faham tak? Nak kena buat lagi. Pasal nak bagi jadi yang kita buat sedekah tu diterima oleh Allah. Sampai orang kata dia tu kalau berhenti makan dia kira belanja ya. Sampai orang dah cakap. Kalau kita dah cakap macam tu mana apa? Amal kita, kalau orang dah cakap macam tu berarti amal kita Allah dah terima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mulut orang tu dah cakap. Sebab itu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kaedah yang masyhur, lisanul khalqi qada'ul haqqi. Lidah orang ialah qada Allah. Orang kata baguslah. Kita nak tumpang dia kat sini noh, masalah saya nama Muhammad. Bila orang kata kita macam tu, berarti Allah terima lah hak kita. Tetapi kalau kita buat macam tu, kita nak orang kata kita tak dapat. Kaedah macam tu lah. Kita duk buat macam tu sebab kita nak orang kata kita begini, begini, begini. Baiklah apa segala. Tak dapat. Tapi kita bila kita buat kerana Allah, sebab kita nak jadikan tu perangai kita. Dia kadang-kadang tak mesti duit banyak. Masalah Sayyidina Muhammad. Macam ni lah contohnya. Makan kita tak tahu apa. Cuma kita kata, ni RM20 ni saya kenduri lah. Dia mungkin harga tu pi RM70, RM60. Tapi kita tahu ni saya RM20 ni saya kenduri. Faham tak? Itu paling kurang. Kita belajar macam mana kita nak bersedekah. Kita tak mampu bagi lebih sebab duit kita pun tak ada. Kita ada RM10. Dan RM10 ni saya belanja. RM10 belanja tu sikit je lah. Makan pun RM7. Hak dia sendiri kan? Dia RM3. Ni belajar. Masalah Sayyidina Muhammad belajar menjadikan kita adalah orang yang suka bersedekah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebut harta kita ialah harta yang kita bagi. Harta orang ialah harta yang kita tinggalkan. Tentulah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kita lebih suka harta kita daripada harta orang. Mudah-mudahan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allah timbulkan hati kita perasaan suka bersedekah. Dan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dengan sedekah kita tu kita harap dapatlah kita beli taman-taman syurga di syurga esok. Dapatlah kita beli bidang-bidang tanah yang luas dalam syurga esok. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dapatlah kita beli mahligai-mahligai indah di sana insya-Allah.